Pengarah Kejurulatihan BAM Wong Chung Han berkata kelebihan yang dimiliki skuad Piala Thomas Negara selepas penarikan diri England akan digunakan sebaiknya. Keutamaan akan diberikan kepada peningkatan permainan melalui latihan di samping penambahbaikan taktikal menerusi analisis yang akan dijalankan. Jadi kita akan menggunakan kita punya sports science team untuk menolong jurulatih kita untuk mempamerkan program latihan yang secukupnya lah supaya pemain bersedia dalam tahap optimum dan juga selain daripada mengekalkan intensiti latihan. Ruang yang ada juga akan digunakan sebaiknya untuk pemain-pemain muda memerhati permainan pasukan handalan lain bagi mempelajari rentak permainan lawan. Malaysia dijadual bertemu Kanada dalam perlawanan pertama pada 12 Oktober dan bersaing dengan Jepun pada 14 Oktober.